Salam sejahtera murid-murid semua. Apa khabar murid-murid cikgu? Saya, Cikgu Christina, akan memandu pemahaman murid-murid tentang tajuk pelajaran hari ini. Pada hari ini, murid-murid akan bersama-sama dengan cikgu untuk berkongsi satu topik yang menarik. Apakah agaknya topik pelajaran kita pada hari ini? Teruskan setia bersama cikgu. Baiklah, sebelum kita mulakan pelajaran hari ini, cikgu mahu kamu semua perhatikan pantun yang dipaparkan. Mari kita berpantun bersama-sama. Di waktu petang, pergi ke bendang, bawa bekal di dalam bakul. Sungguh berat mata memandang, berat lagi bahu memikul. Bunga raya, bunganya cantik, bersusun rapat dalam pasu bunga. Dengan sebab nila setitik, habis rosak susu sebelanga. Berkayuh sampan ke tengah lautan, layar dipasang berwarna jingga. Sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tiada gunanya. Pergi ke sungai, labuhkan pukat, pukat diharap membawa tuah. Sepandai-pandai tupai melompat, sekali-sekala jatuh ke tanah. Menariknya bait-bait pantun tersebut, bukan? Kenapakah agaknya baris ketiga dan keempat diwarnakan dengan warna hijau? Jika murid-murid perhatikan, baris-baris pantun yang berwarna hijau itu merupakan peribahasa. Apakah itu peribahasa? Menurut Kamus Dewan edisi keempat, peribahasa ialah ayat atau kelompok kata yang mempunyai susunan yang tetap. Selain itu, peribahasa mengandungi pengertian yang tertentu yang menggambarkan kebudayaan masyarakat. Sebelum kita meneruskan pembelajaran kita pada hari ini, cikgu ingin terangkan tiga objektif pelajaran kita pada hari ini terlebih dahulu agar murid-murid dapat mengenal pasti aspek yang perlu dikuasai dalam tajuk ini. Cikgu berharap selepas pelajaran hari ini, murid-murid dapat mengenal pasti peribahasa, murid dapat memahami maksud peribahasa, dan yang ketiga, murid dapat mengenal pasti peribahasa yang terkandung dalam dialog yang dipaparkan. Baiklah, sebelum kita meneruskan pelajaran kita pada hari ini, cikgu ingin bertanya kepada murid-murid cikgu. Apakah maksud peribahasa? Seperti yang cikgu terangkan sebentar tadi, peribahasa ialah rangkaian-rangkaian perkataan yang tetap seperti tersimpul dengan susunan-susunan yang khas dan dipakai dengan erti yang khas dan berlainan daripada yang asalnya. Mengapakah murid-murid perlu mempelajari peribahasa? Peribahasa boleh membantu murid dalam aspek kemahiran bahasa dan menghasilkan ayat yang gramatis dan menarik, indah dan bermutu. Selain itu, peribahasa dalam pertuturan dapat membantu murid-murid dalam membentuk jati diri bangsa yang memiliki serta mengamalkan nilai-nilai murni. Daripada aspek pertuturan, penggunaan peribahasa dalam perbualan seharian sudah pasti menghasilkan perbualan yang menarik dan tebal dengan adab dan budi bahasa. Dalam kehidupan seharian pula, peribahasa digunakan untuk menyampaikan sesuatu nasihat, teguran atau ingatan secara kiasan atau sindiran. Murid-murid, peribahasa merupakan rangkuman, simpulan bahasa, perumpamaan, pepatah, bidalan, perbilangan, dan kata-kata hikmat. Setiap satunya mempunyai sifat dan tujuan tertentu. Cikgu akan terangkan secara ringkas maksud setiap satu daripada peribahasa ini.
Yang pertama, simpulan bahasa. Simpulan bahasa ialah kata-kata ringkas atau rangkaian perkataan yang dirumuskan dalam susunan tertentu yang membawa maksud tertentu. Maksud simpulan bahasa berbeza daripada perkataan yang digunakan. Contoh simpulan bahasa ialah ringan tulang. Apakah maksud bagi simpulan bahasa tersebut? Maksud simpulan bahasa ringan tulang adalah orang yang rajin bekerja. Contoh simpulan bahasa seterusnya ialah ikat perut. Ikat perut membawa maksud berjimat makan dan minum. Contoh simpulan bahasa yang ketiga ialah kaki bangku. Maksud kaki bangku ialah tidak tahu bermain bola sepak. Seterusnya kita akan lihat pula apakah itu perumpamaan. Perumpamaan tergolong dalam peribahasa berlapis, iaitu mengandungi makna tersurat dan tersirat. Terdapat dua bentuk perumpamaan, iaitu A, yang menyatakan perbandingan secara terang-terangan, B, yang tidak menyatakan perbandingan secara terang-terangan. Perumpamaan yang menyatakan perbandingan secara terang-terangan didahului dengan kata-kata perbandingan seperti umpama, bagai, laksana, ibarat dan baik. Manakala perumpamaan yang tidak disebutkan perbandingan tidak didahului kata-kata perbandingan tersebut. Contoh perumpamaan yang disebut perbandingan, A, seperti katak di bawah tempurung. Maksud bagi perumpamaan ini ialah orang yang cetek pengetahuannya. B, seperti rusa masuk kampung. Maksudnya ialah berasa hairan dan tercengang-cengang apabila berada di kawasan yang baharu. C, bagai pungguk rindukan bulan. Maksud perumpamaan ini mengharapkan sesuatu yang tidak mungkin diperoleh. Contoh perumpamaan yang tidak disebut perbandingan pula ialah A. Genggam bara api biar sampai jadi arang. Maksud bagi perumpamaan ini ialah semasa membuat sesuatu pekerjaan yang susah, hendaklah sabar dan tabah sehingga mencapai kejayaannya. B. Diberi betis hendak paha. Maksud bagi perumpamaan ini ialah meminta lebih daripada apa yang sudah didapati. C. Sehari selembar benang lama-lama menjadi kain. Maksud perumpamaan ini ialah usaha yang berterusan dalam menyiapkan tugasan walaupun perlahan-lahan akhirnya akan siap juga. Seterusnya, cikgu akan terangkan sedikit tentang pepatah. Pepatah ialah rangkai kata yang berkait-kait. Pepatah seakan-akan sama dengan bidalan, tetapi pepatah mempunyai rangkaian perkataan berkerat-kerat atau berpatah-patah. Contoh pepatah ialah diam-diam ubi berisi, diam besi berkarat. Bermaksud orang yang pendiam tetapi berakal itu lebih baik daripada orang yang pendiam tetapi tidak cerdik. Baiklah, seterusnya cikgu akan memberi sedikit penerangan tentang bidalan. Bidalan ialah susunan kata-kata yang telah digunakan umum dalam masyarakat Melayu. Dalam bidalan terkandung perbandingan, teladan dan pengajaran. Bidalan ialah peribahasa yang berfungsi sebagai nasihat seperti perumpamaan. Bidalan juga mempunyai maksud dua lapis. Bagaimanapun, bidalan tidak didahului oleh kata sendi nama seperti bagai, laksana dan umpama. Perbezaan antara bidalan dengan pepatah ialah bidalan lebih kerap digunakan, mempunyai nilai ilmu dan pengajaran, sedangkan pepatah lebih ringkas sifatnya dan tidak mempunyai pengajaran.
Contoh bidalan ialah genggam bara api hingga sampai jadi arang. Maksud bidalan ini ialah apabila melakukan pekerjaan yang susah, hendaklah kita bersabar dan menyempurnakan tugasan itu. Perbilangan pula merupakan peribahasa yang melahirkan kata-kata yang sudah menjadi seperti peraturan atau undang-undang atau nasihat yang dapat dijadikan pegangan. Contoh perbilangan ialah orang berbudi, kita berbahasa. Orang memberi, kita merasa. Maksud perbilangan ini ialah menghargai budi orang dan membalas budi dengan budi. Kata-kata hikmat juga merupakan sebahagian daripada peribahasa. Kata-kata hikmat merupakan ungkapan yang mempunyai makna yang dapat memberi pengajaran, teladan, kesedaran dan peringatan kepada kita. Kata-kata hikmat adalah ringkas tetapi mempunyai pengertian yang mendalam dan dapat dijadikan panduan dalam kehidupan harian dan mempunyai maksud yang tersirat. Kata-kata hikmat dipetik daripada kitab-kitab suci, kata-kata dan pendapat tokoh, negarawan, cendekiawan dan sastrawan yang bijak pandai yang dijadikan cogan kata. Biasanya kata-kata hikmat digunakan sebagai cogan kata atau kiasan dalam pertuturan dan penulisan. Contoh kata-kata hikmat, 1. Membaca jambatan ilmu. Maksud kata-kata hikmat ini ialah ilmu pengetahuan dapat ditingkatkan melalui pembacaan. 2. Ilmu pelita hati. Ilmu pengetahuan dapat memberi petunjuk dan menjadi panduan dalam kehidupan. Bagaimana setakat ini murid-murid? Cikgu berharap semua murid boleh memahami penerangan cikgu setakat ini. Mari kita teruskan. Murid-murid, dalam peribahasa, murid-murid akan berjumpa banyak penggunaan lambang haiwan. Kenapa agaknya? Siapakah ada jawapan? Ini adalah kerana peribahasa yang diciptakan ini sangat rapat dengan kehidupan masyarakat yang mencipta peribahasa. Selain itu, masyarakat juga mengenali binatang-binatang tersebut. Keakraban masyarakat ini membuatkan binatang-binatang ini wujud dalam peribahasa mereka. Antara binatang yang sering digunakan dalam peribahasa ialah harimau, gajah, kambing, kucing dan kerbau. Antara contoh peribahasa Melayu yang menggunakan perkataan harimau ialah harimau mati meninggalkan belang, manusia mati meninggalkan nama. Maksud peribahasa ini ialah orang baik meninggalkan nama baik, orang jahat meninggalkan nama buruk. Seterusnya ialah gajah. Contoh peribahasa, hati gajah sama dilapah, hati kuman sama dicecah. Maksud peribahasa ini ialah pengagihan secara adil atau sama banyak. Binatang seterusnya ialah ayam. Contoh peribahasa yang menggunakan perlambangan ayam ialah seperti anak ayam kehilangan ibunya. Apakah maksud peribahasa tersebut? Maksud peribahasa tersebut ialah sudah kehilangan tempat bergantung. Selain daripada binatang, terdapat juga banyak peribahasa yang menggunakan perlambangan alam sekitar. Contohnya, gunung, laut, sungai, cuaca dan daratan. Contoh peribahasa yang menggunakan perlambangan alam sekitar ialah 1. Sediakan payung sebelum hujan. Peribahasa ini memberikan peringatan agar kita sentiasa berjaga-jaga sebelum bencana melanda. 2. Pagai enau dalam belukar, melepaskan pucuk masing-masing. Peribahasa ini membawa maksud ketiadaan muafakat dalam perbincangan. Selain daripada perlambangan dari binatang dan alam sekitar, peribahasa juga dicipta dengan perlambangan daripada benda yang akrab dengan kehidupan masyarakat pada zaman dahulu.
Antaranya ialah emas, intan dan permata. Ketiga-tiga benda ini amat rapat dengan kehidupan wanita pada zaman dahulu yang melambangkan kemewahan dan status diri. Contoh peribahasa ialah 1. Seperti cincin dengan permata. Maksud peribahasa ini ialah sama padan. 2. Hutang emas dapat dibayar, hutang budi dibawa mati. Maksud peribahasa ini ialah budi baik orang haruslah diingat kerana budi bahasa tidak dapat dibayar dengan wang. Bagi mengukuhkan pemahaman murid-murid tentang topik hari ini, cikgu ada menyediakan latihan untuk kita jawab bersama-sama. Arahan untuk latihan kali ini ialah pilih jawapan yang betul. 1. Murid-murid kelas 5-5 selalu bekerjasama membersihkan kelas tempat kosong. A. Bagai aur dengan tebing. B. Bagai pinang dibelah dua. C. Bagai kacang lupakan kulit. D. Seperti anjing dengan kucing. Apakah jawapan yang betul? Ya, pandai murid-murid cikgu. Jawapan yang betul ialah A. Bagai aur dengan tebing. Apakah maksud bagai aur dengan tebing? Peribahasa bagai aur dengan tebing membawa maksud tolong-menolong di antara satu sama lain. Aur ialah kata nama yang bererti buluh, iaitu sejenis tumbuhan yang beruas dan berongga. Kebiasaannya tumbuh di tepi sungai. Dengan tumbuhnya aur yang mencengkam tanah, maka tidak mudah tanah jatuh ke dalam sungai. Tanpa cengkaman aur, sudah pasti tebing akan mudah runtuh. Bagai aur dengan tebing merupakan bahasa berkias yang sesuai untuk menggambarkan perhubungan yang akrab dan saling bantu-membantu. Baiklah, soalan yang kedua. Sudah bersedia semua? Encik Abu dan Puan Zara menjaga anak mereka tempat kosong. A. Bagai menatang minyak yang penuh. B. Seperti langit dengan bumi. C. Bagai anjing dengan kucing. D. Bagai melepaskan anjing tersepit. Apakah jawapannya murid-murid? Betul, tepat sekali. Jawapan yang betul ialah A. Bagai menatang minyak yang penuh. Maksud bagai menatang minyak yang penuh ialah sangat dikasihi dan dipelihara dengan sempurna. Perbuatan menatang minyak yang penuh perlu dilakukan dengan penuh berhati-hati agar minyak yang ditatang tidak tumpah. Pergerakan yang dilakukan penuh lemah lembut agar tidak mendatangkan kemudaratan kepada minyak yang ditatang. Begitulah diibaratkan perbuatan ayah dan ibu dalam mendidik anak-anak. Penuh berhati-hati, kasih sayang dan bertanggungjawab agar anak-anak membesar menjadi insan yang berguna. Soalan ketiga pula berbunyi, Siti dan adiknya selalu bergaduh namun hubungan mereka seperti tempat kosong. A. Bagai anjing dengan kucing. B. Bagai ular kena palu. C. Bagai sirih pulang ke gagang. D. Air dicincang takkan putus. Apakah jawapan yang tepat murid-murid? Ya, tepat sekali. Jawapan yang tepat ialah D, iaitu air dicincang takkan putus. Air dengan formula H2O merupakan salah satu unsur penting di bumi dalam bentuk cecair. Air merupakan cecair yang terdiri daripada molekul halus yang bercantum dan tidak akan terputus sekiranya dicincang dengan apa-apa alat sekalipun. Peribahasa ini sangat tepat dalam menggambarkan perhubungan di antara adik-beradik. Hubungan antara ahli keluarga akan tetap kembali pulih walaupun ada persengketaan atas nama kekeluargaan. Baiklah, soalan yang keempat. Nasihat yang diberikan oleh Encik Azman kepada anaknya sia-sia tempat kosong. A. Bagai mencurah air ke daun keladi. B. Bagai bulan jatuh ke riba. C. Bagai melepaskan batuk di tangga. D. Bagai dakwat
dengan kertas. Apakah jawapannya murid-murid? Betul, tepat sekali. A ialah jawapan yang tepat. Maksud peribahasa ini ialah memberikan nasihat tetapi tidak diterima oleh orang yang mendengarnya. Itu perumpamaan, tetapi di dunia alam semula jadi, curahan air hujan ke daun keladi boleh memberi gambaran yang tepat tentang peribahasa tersebut. Air yang terkumpul pada daun keladi akan menitis ke tanah dan menyirami tumbuhan yang berada di bawahnya, termasuk pokoknya sendiri. Soalan yang kelima pula ialah, Siti dan Ahmad kelihatan sangat sepadan di atas pelamin tempat kosong. A bagai lembu ditarik hidung, B bagai cincin dengan permata, C bagai bulan jatuh ke riba, D bagai burung murai dicabut ekor. Apakah jawapan yang tepat, murid-murid? Jawapan yang tepat ialah B. Peribahasa bagai cincin dengan permata ini ialah perumpamaan yang menggambarkan kecantikan yang sama padan. Cincin itu merupakan satu perhiasan yang digunakan untuk menghiasi tangan. Apabila ditambah dengan permata, bertambah serinya. Tahniah cikgu ucapkan kepada semua murid cikgu. Seterusnya, cerita kanak-kanak sang kancil menolong kerbau. Sang kerbau sedang asyik meragut rumput yang lembut dan segar di sebatang sungai. Sudah beberapa hari sang kerbau ikat perut kerana tidak berjumpa rumput untuk dimakan. Tiba-tiba sang kerbau terdengar jeritan meminta tolong. Sang kerbau pun berhenti meragut rumput lalu berjalan ke arah suara itu. Apabila sang kerbau semakin dekat dengan tempat itu, ia ternampak sebatang pokok yang tumbang. Sang kerbau mencari-cari kelibat sang buaya. Rupa-rupanya, sang buaya terhempap di bawah batang pokok yang tumbang itu. Nyawa sang buaya bagaikan telur di hujung tanduk. Sang buaya meminta sang kerbau mengangkat batang pokok yang tumbang itu agar dia dapat melepaskan diri. Sang kerbau sangat bersimpati dengan keadaan sang buaya. Sang kerbau pun menyusupkan tanduknya di bawah batang pokok itu dan menyuruh sang buaya agar cepat keluar. Tanpa disangka oleh sang kerbau, sang buaya keluar lalu menangkap kakinya. Sang kerbau pun mula meronta-ronta, tetapi sang buaya tidak mahu melepaskannya. Sang kerbau merasakan perbuatannya membantu melepaskan sang buaya ibarat arang habis besi binasa. Pada ketika itu, sang kancil pun muncul. Sang kerbau berkata kepada sang kancil, "Lihatlah sang kancil, aku telah tolong melepaskan sang buaya, tetapi sekarang aku pula yang hendak dimakannya. Aku betul-betul seperti melepaskan anjing yang tersepit." Namun, sang kancil tidak percaya dan meminta sang buaya dan sang kerbau melakonkan semula kejadian yang menimpa sang buaya. Sebaik sahaja sang buaya melepaskan kaki sang kerbau, sang kancil meminta sang kerbau melepaskan batang pokok di atas belakang sang buaya seperti mana ketika sang kerbau menemuinya. Sebaik sahaja batang pokok itu berada di belakang sang buaya, sang kancil meminta sang kerbau melepaskan batang pokok itu. Sang buaya menjerit kesakitan. Sang kancil berkata, "Pergilah dari sini sang kerbau dan biarkan sang buaya ini yang tidak tahu mengenang jasa bagaikan kacang lupakan kulit." Demikianlah murid-murid, kita harus sentiasa mengenang budi orang yang pernah membantu kita, seperti peribahasa yang berbunyi, "Harimau mati meninggalkan belang, manusia mati meninggalkan nama." Semoga cerita binatang ini dijadikan teladan dalam kehidupan seharian. Baiklah murid-murid, apa yang telah kita pelajari pada hari ini? Cuba kita imbas kembali. Pada hari ini kita telah belajar tentang peribahasa. Peribahasa Melayu mempunyai kaitan yang rapat dengan kehidupan dan pemikiran masyarakat yang menciptanya.
peribahasa Melayu yang telah dicipta berdasarkan pengalaman hidup dan perkara-perkara yang rapat dengan kehidupan seharian mereka. Peribahasa merupakan rangkuman simpulan bahasa, perumpamaan, pepatah, bidalan, perbilangan dan kata-kata hikmat. Setiap satunya mempunyai sifat dan tujuan tertentu. Selain menjadi warisan bangsa dan negara yang perlu dipelihara, peribahasa juga wajar dipelajari kerana peribahasa banyak membantu murid dalam aspek kemahiran bahasa dan menghasilkan ayat yang gramatis dan menarik, indah dan bermutu. Selain itu, peribahasa dalam pertuturan dapat membantu murid-murid dalam membentuk jati diri bangsa yang memiliki serta mengamalkan nilai-nilai murni. Daripada aspek pertuturan, penggunaan peribahasa dalam perbualan seharian sudah pasti menghasilkan perbualan yang menarik dan tebal dengan adab dan budi bahasa. Dalam kehidupan seharian pula, peribahasa digunakan untuk menyampaikan sesuatu nasihat, teguran atau ingatan secara kiasan atau sindiran. Baiklah, sekian saja pelajaran kita untuk kali ini. Semoga apa yang dipelajari pada hari ini dapat bercambah menjadi ilmu yang berguna kepada semua murid cikgu. Terima kasih dan jumpa lagi.